Dakwaan bahawa Malaysia belum membuat pembayaran hutang YMDB adalah tidak benar, jelas Menteri Kewangan Tengku Dato' Sri Zafrul Tengku Abdul Aziz. Pihak kerajaan sudah membuat pembayaran faedah hutang berkenaan. Tambahnya, hutang yang berjumlah RM32.3 bilion tersebut mempunyai tempoh matang sehingga tahun 2039. Jadi dakwaan bahawa belum lagi kita bayar prinsipal hutang 1MDB ini adalah tidak berasas, ya, memandangkan prinsipal hutang-hutang tersebut hanya akan matang lambat lagi. Contohnya, prinsipal bond terbitan 1MDB Energy Limited 11 Mei 2022 that's RM7.35 bilion, bond terbitan 1MDB Energy Langat 2022 RM7.35 bilion, bond terbitan 1MDB Global Investment sebanyak RM12.6 bilion, sukuk IMTN terbitan 1MDB RM5 bilion. Jadi RM32.3 bilion ini dia punya tarikh matang antara tahun 2022 hinggalah tahun 2039. Jadi belum lagi lah dibayar. Ini prinsipal, ya. Jelas beliau, hutang terkumpul YMDB terdiri daripada prinsipal termasuk bond dan sukuk berjumlah lebih kurang RM38 bilion. Tengku Dato' Zafrul menjawab pertanyaan Ahli Parlimen Bagan Lim Guan Eng.